kita punya pancake kita. Bukan pancake lah, actually lempeng. Kita masukkan. So kita pakai satu tangan tu tak apa. Kita gerak-gerakkan macam tu. Yang bestnya tak payah pakai sudip. Nampak? Sekejap kita boyang-boyang dia dah masak, terbalik kan. Macam tu je. Sangat-sangat senang. So Black Series ni dia sangat cepat panas dan dia mengekalkan haba yang bagus kepada seluruh badan ni. Nampak tak? Dia dah semakin masak api pakcik kecil je. So pakcik akan boyang-boyang macam tu je. Jadi dia akan, dia dah masak, dia boleh boyang. So kita terbalikkan je lah. Kita hanya cakap apa, flipkan dia macam tu. Flip tu guna kepakaran sikit lah. So dewasa, orang dewasa boleh lah kan. Tengok pakcik tak guna pun. Nampak? Pakcik boyang-boyang macam tu je. Nampak eh? Satu, dua, flip. Hebat pakcik flip. Flip macam tu je. So lempeng pakcik sangat wonderful dengan Black Seriesnya. So Black Series ni sangat ringan kalau buat roti jala ke, lempeng ke, pancake ke, apa saja. Sangat-sangat berbaloi. So pakcik hari ni, pancake pakcik ni, pakcik nak letak atas dia adalah sambal tumis yang pakcik dah ni lah. Macam tu. So kan, ini pakcik dah letak elok-elok sambal tumis ni, ratakan dia. Dia macam kita nak buat, nak gulung, nak buat roti gulung. So kita gulung dia macam ni. Gulung macam ni. Nampak tu. Okay. Kita buat gulung lagi. Gulung. Nampak. Sedap ni. Lempeng gulung sambal. Okay. Tu dia dah macam dah garing tu. Dah garing tu. Okey lah kan. Alright. So dah siap dah kita punya lempeng gulung sambal. Okey, selamat cuba.